Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan cuaca pada hari ini dengan melihat keadaan cuaca semasa bagi rantau negara. Imej satelit menunjukkan kelompok awan aktif kini lebih tertumpu di sekitar barat negeri Sarawak dan hal ini dapat dilihat dengan lebih jelas lagi melalui tinjauan imej gema radar. Imej menunjukkan cuaca yang cerah bagi hampir kebanyakan negeri-negeri di sekitar Semenanjung untuk hari ini dengan keadaan hujan dilihat hanya berlaku di sekitar pendalaman negeri Perak buat waktu sekarang. Cuaca juga dilihat semakin pulih untuk negeri-negeri di sekitar timur Semenanjung. Kita teruskan lagi dengan melihat tinjauan cuaca untuk negeri Sabah dan Sarawak. Diperhatikan hujan dan ribut petir kini lebih tertumpu di sekitar bahagian pendalaman dan juga Sandakan untuk negeri Sabah. Manakala bagi negeri Sarawak pula, berikutan luruan angin daripada timur laut ini terdapat penumpuan angin yang dikesan di sekitar barat negeri Sarawak. Dan ianya dilihat dengan lebih jelas melalui imej gema radar ini yang menunjukkan hujan dan ribut petir yang berlaku di hampir kebanyakan bahagian di sekitar barat negeri berkenaan. Oleh itu, jabatan kami telah mengeluarkan amaran cuaca waspada bagi bahagian di sekitar barat negeri Sarawak ini meliputi bahagian Kuching, Serian, Samarahan, Seri Aman, Betong, Sarike, Sibu, Mukah dan juga Bintulu. Keadaan hujan yang berterusan dijangka boleh berlaku sepanjang tempoh amaran iaitu sehingga esok hari. Oleh itu, orang ramai khususnya di kawasan yang berkedudukan rendah dan di kawasan yang kerap banjir dinasihatkan supaya sentiasa berwaspada dan mengikuti perkembangan terkini daripada agensi-agensi yang berkaitan. Seterusnya, kita lihat pula perkembangan semasa bagi ribut tropika Kamuri yang kini dilihat semakin melemah dan dijangka akan lenyap sepenuhnya pada esok hari sekaligus tidak membawa kesan secara langsung terhadap negeri Sabah dan juga Sarawak. Namun, angin dilihat bergerak dengan kelajuan yang tinggi iaitu sekitar 50 sehingga 70 km sejam. Oleh itu, jabatan kami turut mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora. Kategori pertama bagi kawasan perairan yang berwarna kuning, kategori kedua bagi kawasan perairan berwarna jingga dan kategori ketiga bagi kawasan perairan yang berwarna merah. Keadaan ini adalah berbahaya untuk sebarang aktiviti perkapalan, perikanan, bot-bot kecil serta aktiviti sukan dan rekreasi laut yang lain. Amaran ini berkuat kuasa sehingga 10 Disember 2019. Sekian dahulu info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita saksikan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera.